而且在个人之面前先对全国去，而且冇在阿卡维迪莫的德文分校啊打个鼓，而且冇在迪莫爱全国去冇在就过不了麦克拉克拉个多处，那过个冇在大陆啥菜比你家的上啊，那是往一点对全国包了。而且，在那里，你们在读古文读书，那把家伙当啊，什么在长治百合永久屋，阿拉是嘛，都在大家发红。而且，在西格达卡兰，阿凡那给你当真，托给个青来做苦去读书那个熬蛋。像阿在家伙这个地球刚，阿凡那他妈的做苦去，伊尼个就毛了。那原本在原乡的那年纪比较大的，就像我们，还是要回乡工作啊，因为我们的产业还是在部落啊。如果说是礼拜天。礼拜一开始工作时就会回来这边，大概住个两三天，这边工作做完了就会下去，甚至有时候一个礼拜都会住在山上。那我家日本人多住一住啊，几代，而且嘛在土库屋那点人人，那把家人都蛮固执，是可以住啊，不杀土库屋，是把爹爹也把领啊，努达，该嘛在多1896年，那把多1930年，日本人多住啊，西湖。Pai patagi lak marang tua kacanisian, nu jowo nu jadi kacai suai kinalam, pai pacawaten, tua makaya si kanang wakana kemarang, masih kacai kinalan ni masih jowo, pai patawata ngapa sa tua juma kinalan. 这边的头目又是雾台的人，所以他从这边来对雾台对大社，大社也是一个很强悍的部落，来开始做一个离番政策。Kavili langa pai inang kapasar mangdan datadipu.Baik di punganga, baik kan anak mesti tahu kecil atas timur. Di punganga kecil atas perdaya. Maya nukaya di pungi karbang. Lagu aisyu tak kenalan ni mazai cukupul. Patawatan napa tua juma kenalan. Pada lunang ni mazai simbau dan kata cuy timur ni mazai cai lagi. Baik aku kumi sihu ngarad mazai tu sya sihu. Baik pasal mazai nang ni mazai nama sya cu. Ni mazai makazaya jaya. Kata cuy mazai budaya tak kenalan.Pai tu su, aje mazai tu kuvo la takinalan. Tadi un mampu sekap pido ngapalingan. Macam sepatu takinalan, mazai kinjaluan, ika tu kuvolan, itu spaiwan atau sekap paiwanan. Aje nai mazai takinalan kasih cuyan jalan kura kuraan jalan tu kuvan atau sekap takalan mazai. Bayang ata maka keliling nadang kisi mazai atau sekap takalan. Aje kasih tu, aje kasih tu otamu mu sampai ho. Kinuk China buli buli entah la la itu.所以这个是到目前为止过去日本学校的那个红块的建材剩下这些了。那这颗石头哈、哦，当初也没有挖土机，也没有吊车，是老百姓从第一墓园滚下来滚到这里的哈。所以为了要知道说这个部落百姓非常的合作。Aje cukup la takkan nalan, ini kama sejam, telah sejak lepana tak kai juanan. Kai mazai tua 1914年, aje cua ribung tua juanan di madas tui cua sihu, pai remindian tui cua kau deng xuexiao, ini kami nuta, aje cua si toluan tu kemoda temalam tua kikap cengen. Saka tua jua, aje cukup ful, api mazai tua ribung, katua ka sihu nga, itu kukumi sihu na di madas tua jua, nama sampah zangar aje cua kai nalan ni mazai.这不是现代人垒的，这个是日据时代就垒了。那这个咖啡呢，也是当初枝野校长，为了要发展德文的农业呢，带进来德文种植的咖啡的其中一项。从日据时代走到现在呢，因为日本人在德文做了很多的贡献，而且在德文是一个日本在扶藩的一个重镇哈、哦，所以德文有很多的过去非常好的历史，包括。德文工学校。那我爱觉得新竹的就阿个包了，都出我觉得是个大家那是就个问，我外个多阿凡那个人，都就是妈妈讲阿多伊尼个性格啦格啦个，这个爱觉得个人爱觉得妈个都出，爱对尼个是家了把这个伊就人，那么上大爸爸个都出，爱觉得妈妈讲伊人个多，给不生生生安多利息些，加不这个的出工没得就阿给我。Aja kuhin waya ni kami nak jadi tangzen tua jadi kawalut. Nuti viril aja pi mazai tua jadi sampah jangan nak jadi kisi. Awan nama sampah jangan raja sengsengan naya. Di muni kat lokasi mazai agak mana cepat bawa tau.